La gente va a llorar. Lagu pergi dek. Adik, lagu pergi. Sini lagi. Nyanyi adik enggak? Dah. Ajir, Ajir pula. Ajir pula, Ajir. Sini, Jir. Dah, nanti. Adik. Adik balik sini. Anak namanya. Tunggu aja sini ya. Ah. Dah. Ini orang nih. Nuril. Satu. Dua, tiga. Tunggu dulu ya. Satu, siap, dah. Udah, bangun. Udah, bangun. Takut ayah nih.
Takut ayah adik. Yuk sana yuk. Kotor itu adik. Tengoklah kotor. Yuk, yuk. Jer, jer. Nak beri no kopi ni mek ni. Jangan, jangan. Ayah ke sana ya. Ayah dingin ya.